Di Ibu Negara, Majlis Profesor Negara MPN menegaskan negara-negara Islam perlu bersatu dalam menyuarakan bantahan terhadap pengiktirafan Baitul Maqdis sebagai Ibu Negara Israel oleh Amerika Syarikat. Ahli Jawatan Kuasa Kluster Politik, Keselamatan dan Hal Ehwal Antarabangsa MPN, Profesor Dr. Kamarul Nizam Abdullah menegaskan tambah menduka citakan ketika ini negara Islam sudah terbahagi dua, iaitu negara Islam Arab dan bukan Arab. Menurut Profesor Dr. Kamarul Nizam, perpecahan negara Islam tersebut menyebabkan wujudnya persepsi dan pendekatan politik yang berbeza setiap negara dalam isu Palestin. Bagi pihak MPN merasakan bahawa dunia Islam patut bersatu. Tidak kira sama ada daripada dunia Islam Arab ataupun dunia Islam bukan Arab, harus bersatu untuk menentang sebarang tindakan yang boleh menyebabkan masyarakat antarabangsa seolah-olah mengiktiraf Baitul Maqdis sebagai ibu negeri Israel. Profesor Dr. Kamarul Nizam bercakap dalam sidang media MPN di Putrajaya. Tambahnya, sebelum ini proses damai di antara Palestin dan Israel dilihat sudah mencapai peningkatan yang baik. Namun, pengiktirafan terbaru Amerika Syarikat itu jelas mengganggu proses damai tersebut. Dalam pada itu, negara anggota Pertubuhan Kerjasama Islam OIC juga perlu bersatu dan mengenepikan sebarang perbezaan politik yang ada. Mereka perlu memainkan peranan lebih aktif dalam menyuarakan bantahan di pentas antarabangsa. Ia termasuk usaha memboikot dengan menggantung hubungan diplomatik dengan Israel. Sidang media turut dihadiri Presiden merangkap Ketua Pegawai Eksekutif MPN, Profesor Datuk Dr. Raduan Cik Ros dan Ahli Bersekutu MPN, Dr. Aminur Rashid Yatiban.